quality dia ialah non-toxic wood. Okay, dia solid. Okay, dia buatan Malaysia. So, kalau baby gigit ke apa ke, dia tak akan terjejas. Dekat sini pula, kita ada teether ya. Untuk supaya baby tak macam tak terhantuk dan dia punya body tak ter... abang kata luka ke apa, sebab kita ada teether di sini. So, suitable dan dia boleh menampung baby berumur 3 tahun. So, dia ada 3 level juga. Kita boleh adjust dia tengok usia baby lah. So, first level di sini, second level di sini dan third level di sini. Dan dia boleh letak storage jugalah. So, macam baby masih newborn, kita boleh letak contoh macam pampers ke, barang-barang dia lah. So, dia ada 3 level. Sangat mudah dan dia ada roda juga lah untuk kita agile baby tu, senang lah. Macam kat bilik nak tukar-tukar ke, kita ada roda juga. Untuk ni juga ada double lock eh. Okay, di sini ada double lock dia. Satu belah kiri, satu belah kanan. So kita tarik dia serentak and dia boleh selevel dengan mami punya katil lah. So mudah untuk mom untuk ambil baby. Okay, lebar dia ialah 28, panjang dia ialah 48 inch. Okay, dia punya base dia ialah walk ya. Kita boleh tunggu. Okay, dia punya kayu. Okay, dia boleh support eh. Yang ni dia dan dia tebal juga. Dan di bawah ni ada besi untuk menampung ni lah, support papan ni lah. So dia sangat tak adalah orang kata macam mudah jatuh ke tak, sebab papan dia tebal dan dia kukuh. Vogue dia sangat kukuh. Untuk kita ialah pilihan yang terbaik untuk baby anda. Sekiranya dia boleh tidur dengan keselesaan dan nyenyak, sebab kerana baby coat ni selesa dan dia boleh bawa di ruang sedang mudah kerana dia ada roda untuk kita move dia.